Pertama sekali, Datuk Sri Johari, saya ingin tanyakan bila kita lihat pada prestasi bajet 2021, apa pendapat Datuk Sri tentang bajet yang lepas ini dan apa agaknya fokus yang perlu ada dalam bajet seterusnya? Kalau kita tengok dari segi pembentangan tahun lepas, bajet ini telah diperuntukkan hampir 320. Bilion lebih. Ya. Ya, meter besar dalam sejarah masa ya. itu. Hmm. So pada ketika itu, waktu bajet ini dibuat, kita sebenarnya juga berdepan dalam keadaan COVID pada ketika itu. Jadi apabila kita present bajet itu dengan harapan bahawa apabila tiba tahun 2021, bahawa uh, pandemik ini akan beransur pulih. Hmm. Tapi malangnya kalau kita tengok pada 2021, kita juga terjejas. Terus terjejas. Hasil daripada, kesan daripada terjejas tersebut, maka 322 bilion yang kita bajetkan itu banyak perkara-perkara yang tak dapat dilakukan yang tidak boleh diimplement. Contohnya kalau saya tengok waktu review bajet pada Julai setakat Julai 2021 kita hanya membelanjakan hampir 59% daripada apa yang kita bajet. Jadi kalau bulan Julai kita dah belanja hanya 59% sudah tentu, Ogos, September, Oktober agak difficult kalau kita nak sampai matlamat RM322. Mm -hmm. Kerana perbelanjaan dalam bajet ini sangat penting. Selain daripada overhead uh, yang kita bayar kepada kakitangan kerajaan, uh, cost of running government, interest, dan sebagainya. Mm -hmm. Yang lebih penting ialah apabila kita membelanjakan kita punya development expenditure. Maka development expenditure ini perlu kita susun strategi supaya dia dapat mencapai matlamat untuk memusingkan pusingan ekonomi dengan begitu pantas. Jadi kalau kita tak boleh implement benda ni, maka dia akan terjejas. Banyak strategi-strategi yang disusun agak sukar sekiranya kita berdepan dalam masalah ini. Jadi kalau tanya saya, dari segi sama ada uh, berjaya atau tidak, jawapan saya either yes or no ah uh, kerana kalau kita tengok waktu kita fokus dulu kita expect kita punya uh, GDP growth 6%. Hmm. Ya. Tapi the reality sekarang ni even IMF World Bank badan-badan international ini dia fokus cuma kita boleh dapat 3% saja. Kalau 3% saja 2021 ni bermakna pada tahun sebelum kita dah negatif 5.8. Kalau negatif 58, kalau di Asia kita dapat 3, kita masih dah berada dalam sekitar ekonomi yang negatif. Uh, kalau dibandingkan waktu kita mula-mula kena COVID-58 negatif. Jadi kalau tanya saya, uh, de defisit bertambah. And then uh, GDP growth uh, menguncuk hanya 3%, 3%, 3%. Maka, dan juga revenue kita, pendapatan kerajaan juga terjejas. Maka sudah tentu dia merupakan satu keadaan yang tidak berapa baik kepada kita. Tahun lepas kita faham bajet yang diperuntukkan terbesar dalam sejarah. Kita juga melihat aspek hutang negara. Kita sendiri maklum agak tinggi waktu ya. ini. Tapi kalau melihatkan bayang bayangan-bayangan yang diberikan oleh tiga pemimpin tadi, itu menggambarkan bajet tahun ini berkemungkinan lebih besar. Tapi dari segi kemampuan kerajaan kita, adakah kita boleh membelanjakan lebih besar berbanding tahun lepas? Ya. Dia dalam setiap ekonomi... Uh, apabila kita melihat perbelanjaan ini mm -hmm. kita juga tidak boleh lari daripada melihat pendapatan kita yeah. jadi dalam segi bajet ini dia sama juga macam kehidupan kita harian uh, kalau gaji kita 10000 berapa kita plan nak spend kalau kita spend 15000 bermakna kita kena pinjam 5000 ha uh, jadi dalam konteks kerajaan apabila ekonomi tidak uh, tidak menentu maka di sini peranan kerajaan untuk datang untuk bagi kestabilan kepada uh, confidence kepada ma kepada uh, uh, masyarakat. Hmm. Jadi dalam konteks ini kalau kita tengok dari segi pendapatan kerajaan sudah so, tentu kalau tanya saya agak sukar untuk kita membesarkan perbelanjaan kita hmm. tanpa kita membuat pinjaman. So pinjaman ini dah tak boleh lari dah. Kalau kita tengok daripada hampir 8 9 tahun kita present bajet ni terpaksa kita pinjam kerana kita untuk memastikan bahawa ekonomi akan terus berkembang. Tapi malangnya apabila kita kita meminjam untuk mengembangkan ekonomi, ekonomi tidak berkembang kerana ada isu-isu uh, yang berbangkit seperti pandemik ini. Hmm. Maka duit kita spend, lepas tu ekonomi tak berkembang. Maka ini akan menyebabkan over time kita punya hutang ni akan membesar. Uh, contoh saya bagi contoh. Ada orang tanya saya cakap kalau hutang ni membesar soat apa salahnya tapi sebenarnya ada banyak dia punya isu berbangkit akan datang contoh pada hari ini kalau kita tengok tiap-tiap tahun kerajaan terpaksa membayar interest okey dia panggil faedah hmm. kepada pinjaman mereka tak masuk nak bayar pinjaman ni bayar faedah saja hampir 40 over billion bayar pinjaman macam bayar faedah macam kita bayar interest lah yeah. kad bank tapi prinsip kita tak bayar lagi. Kita bayar itu. Jadi kalau kita pinjam dan tidak dapat kita olahkan pinjaman kita ini untuk memberi pendapatan jangka masa panjang. Hmm. Maka akhir nanti kita akan sampai satu peringkat. Banyak daripada perbelanjaan kita ini banyak tertumpu untuk membayar uh, faedah uh, yang tidak dapat kita kawal. Hmm. Sebab itu hari ini kalau kita tengok hutang kita sudah hampir mencecah 1 trilion. Itu tak masuk off balance sheet. Jadi ini yang saya rasa agak sukar untuk kalau kita tak reset balik ekonomi ini, hmm. dia akan jadi satu uh, isu yang akan berbangkit dengan lebih dahsyat lagi pada masa akan datang. Hmm. Harapan saya ialah supaya pandemik ini akan uh, reda, kemudian. Uh, kita boleh buka balik ekonomi kita sepenuhnya kita boleh susun balik strategi reset balik industri-industri yang kita nak tumpukan kemudian setiap daripada uh, pemimpin kita akan keluar untuk memastikan bahawa kita beri keyakinan kepada pelabur dalam dalam negara dan juga di luar negara kerana itu saja yang boleh membantu kita pada masa akan datang jika tidak kalau revenue kita mungkin lama mungkin kurang tapi kos ataupun perbelanjaan kita mentadbir kerajaan mungkin mungkin lama mungkin tinggi hmm. maka kita akan berada dalam keadaan di mana current account kita juga menjadi negatif. Hmm. Jadi bila dan negatif kemudian kita punya total fiscal deficit negatif dan negative getting bigger and bigger ini akan menyebabkan kita akan berdepan dengan masalah lebih kompleks pada masa akan datang. Hmm. Baik, kalau baik. kalau Datuk melihat keadaan sekarang ini, rakyat perlu bimbang atau bagaimana? Nah, saya rasa bukan perlu bimbang. Kalau bimbang nanti akan merosakkan ekonomi, okay. tapi rakyat kena tahu. Okey. Kita kena tahu bila rakyat tahu, hmm. maka dia tidak ada membuat demand okay. yang tidak munasabah. Kadang-kadang demand tidak munasabah ini menyebabkan pemimpin-pemimpin uh, yang nak menjaga kedudukan politik. Hmm. Maka dia choose protect the politik. Yeah. Jadi bila protect the politik at the expense of ...kita punya future generation. Hmm. Yang ini nak kita jaga sebab banyak negara-negara... ...yang terpaksa uh, mentadbir negara dia... ...business as usual. Yeah. Apa berlaku? Kita tengok Greece collapse. Sri Lanka I terpaksa perin duit. Hmm. Sebab tak ada orang nak subscribe dia punya... ...local bond. Dia perin duit untuk bayar, untuk beli barang. And then lama-lama-lama... ...dia akan menjejaskan kita. Sebab negara Malaysia ni memang terkenal... ...sebuah-sebuah negara... Uh, dia orang panggil uh, preferred destination dulu uh, untuk orang datang melabur. Pasal kita, among the ASEAN country, I would say kita among the best lah. Eh? Tapi hari ini, kalau kita tengok dari segi uh, foreign direct investment datang negara kita pun, kita dah tertinggal jauh ke belakang. Kalau dibandingkan dengan ...Indonesia, Vietnam, ya. sebagai contohnya. Hmm. Hmm. Ketua Seri mungkin boleh sentuh sikit tentang kedudukan kewangan negara. Kita faham uh, apa had siling hutang. Uh, kita tahu baru-baru ini diumumkan uh, sehingga 65% uh, pada KDNK. Setahun selepas dinaikkan kepada uh, 60%. Jadi, unjuran defisit juga tentunya meningkat kepada, uh, daripada 5% kepada 6% hingga 7%. Jadi, uh, ulasan ya. Dato' tentang itu? Tahun 2021, kalau saya jangkakan dari segi defisit. Maka kerajaan kena pinjam 100 bilion hmm. Kemudian kalau tahun 2022 ini Kalau perbelanjaan itu lebih besar Kalau income tak ada Maka dia terpaksa pinjam lagi hmm. Hmm. Sebab itu kalau kita tengok Peningkatan siling ini Daripada kita punya limit 55% Hari ini dah sampai 65% Demi siling Jadi siling yang kita naikkan ini dia sebenarnya kalau orang nampak so apa masalah siling. Tapi siling ini juga akan memberi kesan kemudian. Kesan dia ialah dia akan menyebabkan kerajaan terpaksa menanggung hutang hmm. ini dan juga pembayaran faedah. Dalam masa yang sama saya agree dengan Prof. Siva cakap tadi. Bila kita dalam keadaan ini, maka kita tengok dalam keadaan pandemik dan endemik ni, yang perlu kita lihat ialah bagaimana rakyat kita terjaga. Hmm. Tetapi kalau pinjaman yang kita buat ini untuk menyelesaikan masalah itu, saya ingat tak ada masalah. Hmm. Kalau pinjaman yang kita buat itu untuk menyelesaikan masalah yang kita berdepan dari segi pandemik endemik itu tak ada isu. Tetapi kalau kita buat pinjaman untuk buat projek-projek yang kita rasa maybe around this time kita nak kena take a break dulu. Sebab banyak dah projek kat depan kita ni Contoh Kita ada ECRL Dulu kita dah plan Nak buat high speed rail mm. Kemudian kita ada pipe gas Gas pipe Everything this Dengan Pembonio This is already Too many at one time Jadi bila too many at one time Ini pun nak kena selesai Now pandemic pun kita nak selesai So this is where We need to have That strategy going forward mm. Sebab tu saya always believe in running kerajaan ini kita kena ada the short term punya strategi medium term punya strategi macam kita bentang dalam RMK 12 itu adalah merupakan satu platform untuk kerajaan memikirkan RMK 12 ini bagaimana kita buy time untuk komplitkan sesuatu benda instead of kita tengok year by year kalau year by year ni orang always think that budget ini what is for me apa untuk saya Uh, kalau nelayan, apa dia nak. So, all this adalah golongan orang-orang atau kumpulan masyarakat yang terjejas. Yes. But I don't think the figures is that big kalau kita nak address the issue. isu dia ialah coming up with strategy, macam mana kita address kita punya economy going forward dan menyelesaikan masalah pandemik. Masalah pandemik ini macam Prof cakap, kita punya public health uh, sistem kita, baru kita tahu hari ini. Uh, bila datang pandemik macam ni punya scale 2.4 million people infected at the same time 24 ribu orang mati kita tak pernah experience ni sini ni so mm. jadi baru kita realize kita punya public health ni not efficient banyak benda yang terpaksa kita help hazard punya settlement lah jadi yang itu kalau kita nak buat kita nak keluar budget and we have to borrow a bit more untuk buat benda ni tak ada masalah hmm. Tapi kalau kita nak borrow money just nak satisfy uh -huh. supaya masyarakat jangan ada banyak sangat noise uh -huh. and then already then therefore kita boleh remain empowered uh -huh. yang itu, yang itu saya ingat kita kena berhati-hati. Uh -huh. Itu sebab kita kena berkongsi dengan rakyat. Bila kerajaan bagus, rakyat akan turut dapat dia punya prosperity. Uh -huh. So kalau kerajaan menjadi masalah, kita juga akan rakyat juga akan share ada masalah in the future. Uh -huh. Now mungkin kita tak terasa tapi mungkin in the future. So I hope dengan selesainya pandemik ini, 65% punya siling ini tak ada lagi naik. Kan? Kalau tak tak tahun 100, 100, naik lagi ni. Orang pun boleh kira lah. Kan? itu ialah kita, punya pandangan tu. Dato' Sri, kita hampir sebulan Perdana Menteri membentangkan Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12. Tahun lepas, uh, Datuk Sri juga ada mengulas bahawa bajet tahunan sebenarnya perlu mengikut hala tujuh pelan uh, rancangan Malaysia uh, yang eh, kita sebutkan sebelum inilah. Tapi uh, untuk tempoh macam yang diperuntukkan dalam RMK12 ini, sejumlah 400 bilion untuk tempoh lima tahun 2021 hingga 2025 telah diluluskan di Parlimen. Jadi uh, komen Datuk Sri, adakah uh, Datuk menjangkakan yang ini, pembentangan kali ini ya. memang sejajar dengan <coughs> RMK12? Uh, saya kalau tengok... Um na kalau 400 bilion untuk infrastructure. Hmm. So kalau 5 tahun so on average about 80 bilion. So kita tengoklah sama ada bajet ini sama ada dia dia memberi penumpuan kepada peruntukan tersebut ataupun mungkin dia load uh, to the end of the RMK. kita Tak hmm. tahu. Hmm. Tapi cuma saya nak saya nak ketengahkan dari segi perbelanjaan ini. Dari segi public health spending. Uh, macam prof cakap tadi it's important kita nak mengimbangi uh, public health kita supaya rakyat kita uh, terjaga dari segi uh, keselamatan apabila berdepan dengan future pandemic. Hmm. Saya bagi contoh semalam macam negara Malaysia. Kita punya total spending on public health only 2.2% daripada kita punya GDP. cuma 2.2% apa benchmark uh, dalam dunia? Dalam dunia benchmark, based on WHO, World Health Organization, dia punya benchmark is 5% of the GDP of the country. So kalau kita punya GDP 1.6 trillion, uh, you can't leave uh, 5%. Hmm. Tapi dia juga ada bagi some discount. Kalau kita merupakan uh, uh, upper middle income country, uh. kita bukan developed country. Kita hmm. apa income? Kita still growing. Hmm. So, lebih kurang dalam 3.7% of the GDP. So, hari ini kita spend only 2.2%. So, saya rasa oleh kerana pandemik punya experience ini menyebabkan wuhara kita semua. Jadi, kerajaan kena tengok ini next 5 years. Supaya kita kena letakkan balik asas public health ini, yang seperti Proh cakap nak kena jaga orang semua ni hmm. kena letakkan balik kepada Target yang kita nak kena buat ni Pasal kita dah merdeka hampir 64 tahun hmm. Tapi kita masih terkebelakang Dari segi public health Punya hmm. allocation Now Kalau kita dapat selesaikan Perkara ini Ini cerita soal Work from home ni tak wujud Sebab work from home ni Ada advantage Ada disadvantage hmm. Advantage ni masih bila Bila kita berdepan dengan pandemik Public health is not good Tak boleh address kita punya isu Stay at home is good Tapi once it's already over Work at home ni, kalau dari segi konsep kerajaan, kita memberi servis kepada kerajaan, kepada rakyat. Kalau kita work at home, macam mana kita nak bagi servis? Uh -huh. So, ini nak kena jaga. Sebab benda yang kita boleh buat hari ini, nak renew lesen, perniagaan hari ini, hari ini boleh siap. Tapi oleh kerana kita work at home, kita kena tunggu next week. Atau mungkin 3-4 hari. Uh -huh. So, ini nak kena manage. Kalau tidak, produktiviti kita akan turun. Rakyat sukalah. Tapi masalah dia ialah pekerja suka, tapi rakyat akan berdepan dengan masalah. Yeah. Jadi dia berkait rapat. Kita tak boleh tengok dari segi spending saja. Tapi kita kena tengok juga kesan daripada apa yang kita buat ini. Dia boleh meningkatkan produktiviti sesebuah kerajaan atau tidak? Mm -hmm. ha, Itu sangat penting. Jadi dari segi konteks private sector. Kalau private sector ini saya sendiri terlibat dalam private sector. Saya kalau kaki tangan kerja kat rumah ni I'm okay Sebab Pertama Dalam keadaan pandemik ini Dia Dia mengurangkan Apa ni Keberangkalian Untuk kita dapat jangkitan dalam pejabat Duduk rumah okay No problem mm. Tapi dalam masa yang sama Kita nak juga Bahawa apabila pandemik ni telah selesai Kalau kita boleh Bagi mereka peluang Untuk work from home Yang tidak boleh menjejaskan perniagaan mm. It's different Hmm. Itu mungkin boleh Dan kalau kita sewa pejabat 10,000 ribu kaki persegi Mungkin kita boleh sewa cuma 6,000 ribu kaki persegi Sebab dia take turn Itu kita boleh save cost hmm. yeah. Employee yang kita bayar gaji mungkin 5,000 ribu 5 ribu ringgit Tapi dia belanja untuk datang ke pejabat Mungkin 1 ribu ringgit And they can save ha? hmm. 500 kalau dia datang alternate right? Tapi dari segi konteks kerajaan Apabila kita membuat Apa ini perkhidmatan kepada rakyat That one kalau work and home... ...you have to see which one. Tak boleh benda-benda yang melibatkan... ...public interest... ...yang keputusan execution kena buat cepat... ...supaya ekonomi boleh pusing cepat. Mm. Contoh macam lesen nak dapat. Mm. Kemudian ada masalah kita nak selesaikan. Dia bukan tunggu kita balik pejabat. Kita kena selesai. So the urgency to complete... ...ataupun siapkan kerja-kerja yang tertangguh ini... ...sebenarnya secara tak langsung... ...dia akan menjadi satu budaya... Dan budaya ini juga akan boleh meningkatkan produktiviti sesebuah negara dan juga otomatik akan memberikan kebaikan kepada ekonomi negara. Baik, baik. Uh, tentang ekonomi negara ini, kalau boleh saya ingin tanya semula kepada uh, Dato' Johari. Tadi ada sebutkan tentang FDI. Ini uh. satu perkara penting uh, kerana Malaysia bergantung kepada perdagangan dan juga pelaburan asing. Namun, uh. Uh, pada tahun lepas ini, Malaysia sedikit ketinggalan berbanding dengan Indonesia, uh. Vietnam. Walaupun kita berada dalam fasa pandemik ini uh. dan negara-negara itu juga berhadapan dengan situasi uh. itu. Jadi, mengapa akan ini berlaku dan bagaimana kerajaan Malaysia nak menarik pelaburan asing? Jadi, dia banyak faktor. Tapi faktor yang pertama sekali apabila kita nak beri keyakinan bukan saja kepada pelabur luar negara juga dalam negara. Yang pertama, sorry, anak dah minum sikit. Boleh, boleh. Selalu selalu bercakap, faham? Ha, faham. Sorry. So, yang pertama, kita kena pastikan political stability kita dia kena ada political stability mm -hmm. jadi political stability ni orang akan tengok daripada luar eh I better go to this country mm. because political stability dia very clear mm. polisi tak bertukar flip-flop yeah. polisi kerajaan dia tidak ada uncertainty very certain tapi kalau dia datang melabur kerajaan bertukar dalam masa satu pengganti ke empat berani menteri dia pun jadi risau satu semua dua, dia buat satu kerajaan ini, Perdana Menteri ini buat polisi ini. Datang satu lagi Perdana Menteri, tukar pula polisi ini. Contoh macam sebelum ni lah. Dulu kita buat implement GST. Hmm. GST ni is a perfect system. Boleh eliminate apa ni, black economy. Boleh menambahkan pendapatan negara dalam masa panjang. Kerana kita eliminate black economy. Hmm. Tapi bila tukar kerajaan, cancel. GST buat SST. Jadi bila buat SST halfway through kerajaan tersebut baru dia realise eh GST ni bagus. Nak nak buat balik GST now keadaan kalau kita nak buat GST around this time tak boleh sebab ekonomi kita masih dalam keadaan tidak menentu. Macam mana kita nak buat GST around this time? So inilah faktor-faktor yang menyebabkan banyak syarikat-syarikat pelabur yang lari pergi ke negara jiran kita. Hmm. Dan akhir sekali ada satu lagi poin yang saya nak tekankan. Dalam negara Malaysia ni, dulu kita merupakan preferred destination. Ramai pelabur dah datang melabur dalam negara kita. Tapi yang dah ada dalam negara ni, bila dia ada masalah, dia datang jumpa kerajaan untuk untuk bangkitkan isu yang dia berdepan, tak ada orang nak handle. Hmm. Maka bila tak ada orang nak handle itu yang kadang-kadang banyak kita tengok chamber-chamber of uh, uh, perniagaan ini, Dutch, Japan, Germany, US, or that. Dia start complaining. Hmm. Jadi bila bila syarikat-syarikat yang ada kat dalam negara kita ni, kalau kita tak manage dia, mereka ini akan jadi spokesperson kepada pelabur-pelabur yang akan datang. Yeah. Yang ini nak kena jaga. Hmm. We have to manage this. Hmm. Datuk Seriq. Uh, kalau boleh sedikitlah. Uh, Datuk Sri pernah berada di institusi itu. Datuk Sri berada di pihak uh, uh, pihak politik, pihak yeah. kerajaan dan juga uh, dalam masa yang sama memantau pedagang aset dan perniagaan. Tadi Prof Sibar ada menyebutkan uh, kalau pertukaran itu walaupun beralih kerajaan tapi kita ada penjawat awam melaksanakan. Tapi sejauh mana sebenarnya walaupun ada penjawat awam melaksanakan tapi peralihan politik itu memberi kesan sebenarnya kepada kesampaian yeah. uh, uh, pelanjutan itu kepada uh, uh, <coughs> Sebab itu saya cakap and then already politik ni sangat penting. Hmm. Kita ada good government pun... Tetapi at the end of the day... Kalau kita penukaran... Uh, sistem politik kita itu begitu drastik... Dalam jangka masa yang begitu pendek... Hmm. Dia menyebabkan kaki tangan kerajaan pun... Agak sukar sebab... Kebanyakan keputusan-keputusan yang dibuat... Adalah berdasarkan kepada... Decision politik parti... Yeah. Bila dia orang buat sesuatu... Polisi hmm. dasar... Hmm. Uh, dalam kabinet... Dalam parlimen... Dan... Penjawat awam kena kena jalankan. Hmm. So jadi kalau benda tu bertukar banyak kali, flip flop kita punya polisi, dia akan menjejaskan mereka. Secara tak langsung dia akan menjejaskan mereka. Baik. Okay. <laughs> uh, kalau kita lihat mm -hmm. sekarang ni uh, Menteri Keuangan Tengku Zaraful sudah pun bersedia di dalam Parlimen dan akan membentangkan bila, -bila masa saja lagi mm. dan mungkin uh, dengan sedikit masa yang tinggal ini sebelum kita berlintas langsung ke Parlimen uh, mungkin Datuk Seri Johari boleh kongsikan tentang uh, sektor pekerjaan di Malaysia ini ya. ratusan ribu orang hilang pekerjaan ya. uh, ketika pandemik jadi bagaimanakah uh, ini boleh diberi fokus oleh kerajaan dalam bajet 2022 nanti? Okey, salah satu daripada pandangan saya ialah kita kena lihat industri-industri yang terjejas ini. Kemudian macam mana kerajaan boleh bantu mereka dan beri pengkhususan kepada industri yang tidak uh, bergantung uh, kepada foreign workers. Kalau dia punya industri itu banyak sangat foreign workers, then I think we give less priority. Hmm. Right? Suo syarikat itu sendiri uruskan dia punya foreign workers. Tapi kalau industri-industri yang tidak ada ramai foreign workers dia banyak pakai pekerja-pekerja tempatan. Maka dia terjejas akibat daripada pandemik ini. Maka kerajaan kena bantu mereka. Itu hmm. satu. Nombor dua, kita juga nak kena tengok balik lah. Kita punya education system. Kerana banyak graduate kita hari ini yang graduate. Satu tahun lebih kurang RM300,000. ribu. Hmm. Yang masuk dalam alam pekerjaan lebih kurang 80-100 ribu. There's always gap 200 ribu. So kalau ekonomi tak membangun, gap ini mana nak letak? Yeah. So akhirnya mereka tak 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 dapat kerja. Yeah. Dan next year keluar lagi 300. Keluar lagi and all of them bila dia keluar saja graduate dia ada, -ada hutang PTPTN, JPA, mm. MARA. Dia to pay Betul. kerja tak ada. Mm. So ini yang kita kena tengok Dari sistem pendidikan kita yeah. dan bantuan dan insentif yang kerajaan bagi untuk syarikat-syarikat yang mengambil pekerja-pekerja tempatan mm. daripada pekerja-pekerja uh, luar. Baik. Mereka. Kita nak tanya juga kepada Datuk Sui Johari. Okay. Setelah Mereka. melihat uh, sekilas pandang pembentangan Mereka. bajet kali ini, apa yang menarik perhatian, apa yang faktor-faktor uh, yang sewajarnya telah uh, disentuh dalam pembentangan ya. bajet ini ataupun ada yang belum cukup lagi pendekatannya? Saya, uh, dari segi pandangan saya, saya melihat apa yang Prof. Siva sebut tadi dari segi bab sosial itu Mereka. I think is fully covered on the social. Mm. <coughs> Tapi saya lebih tengok budget ini, macam mana kita facilitate, facilitate economic activity. Mm. Yeah? Now dalam proses economic activity ini, yang pertama kita kena go back to the confidence of the public dari segi kita punya public health punya mm. lah budget. Mm. Kalau saya sebut tadi sebelum budget ni present, saya punya concern about kerajaan Malaysia. Uh, membiayai ataupun membelanjakan uh, tidak sampai uh, persentase of public health expenditure ni seperti yang ditetapkan oleh WHO guideline dia mm -hmm. pasal kita adalah uh, uh, negara yang kita anggap upper income, uh, middle uh, uh, <coughs> punya country yang kita patutnya spend lebih kurang 3.7% of our GDP tapi based on the budget tadi ini, saya nampak kita masih dalam lingkungan 22%. Mm. Jadi kalau 22% GDP ini bermakna penumpuan budget ini masih agak tertinggal dari segi kita membangunkan kita punya infrastruktur mm. uh, untuk lima tahun ke datang. Saya harap uh, mungkin tahun ini tak boleh uh, kita super speed tapi mm. kita kena tengok benda ini pada masa-masa akan datang. Mm. Yang kedua, saya nampak juga tidak nampak angle ...budget ini untuk incentivize. Uh, in, bagi insentif kepada syarikat-syarikat... Mm -hmm. ...untuk mereka ini... ...tidak rely dengan foreign workers. Kalau kita boleh... Uh, ...beri insentif kepada syarikat-syarikat tempatan... ...ataupun syarikat-syarikat mati nasional... ...yang berada dalam negara kita... ...dia... ...seboleh-bolehnya mendahulukan... ...pekerja-pekerja... Uh, uh, ...tempatan. Dan mana-mana syarikat yang mempunyai tenaga kerja mungkin lebih daripada 95% atau 90%. How kerajaan boleh bagi insentif kepada syarikat ini mm -hmm. untuk mereka menggalakkan mereka daripada uh, mengambil foreign workers melainkan kerja-kerja yang melibatkan 3D lah. Mm. Difficult, dangerous and dirty kan. Hanya mm. itu kita tak apa. Tapi kita nak kalau benda-benda yang tidak melibatkan kerja-kerja yang melibatkan 3D ni maka kita nak suruh look, apa ni syarikat-syarikat tempatan untuk menggunakan tenaga kerja hmm. uh, tempatan dengan secara tak langsung kita boleh membasmi apa ni uh, apa pengangguran dia yeah. uh, dari uh, employment yang ke ketiga bila kita buat insentif ini baru dia jive dengan windfall tax ni hmm. yang kita tax kepada syarikat-syarikat besar yang untung lebih 100 juta kalau So kalau 100 juta 24% hmm. Lepas tu lebih daripada 100 juta uh, dia tax 33%. Cukai makmur tadi ya. Cukai makmur. Mm. Walaupun mm. dia punya cukai makmur ni dia kata only untuk satu tahun saja 22. Hmm. Tetapi kita kena ingat persepsi ini boleh mengganggu sedikit uh, dari segi membawa pelabur-pelabur yang ingin datang melabur dalam negara kita hmm. untuk membina atau membuat apa ni pelaburan dalam negara hmm. yang boleh mengeluarkan memberi peluang pekerjaan kepada uh, rakyat tempatan. Hmm. Uh, saya rasa dari segi ini a uh, notice not properly given. Maksudnya tidak beri awal-awal. Uh, Bayangkan resepsi syarikat, syarikat yang datang, tiba-tiba dia kena 33%. Hmm. Right? Setahun okey, tapi persepsi ini nak kena manage sebab kalau kita tak manage properly kita tak beritahu tahu penerangan kepada syarikat-syarikat besar ni maka destinasi Malaysia ni mungkin juga menjadi satu tanda tanya kepada mereka hmm. kerana dia takut from time to time ada tax-tax yang tidak di diberitahu lebih awal. sedangkan 24% itu sudah merupakan di antara corporate tax yang tertinggi dalam uh, ASEAN. Hmm. Uh, itu itu saya punya pandanganlah. Eh Kemudian uh, saya juga nak pastikan, uh, saya tak nampak uh, bagaimana dalam bajet ini mm -hmm. kita menekankan lagi soal uh, negara kita bergantung uh, kepada import makanan yang sangat tinggi mm -hmm. sehingga mencecah 55 bilion satu tahun. Mm -hmm. Sedangkan pada tahun 2012 kita punya import itu lebih kurang dalam 36 saja. 36 bilion. Tapi dia dah meningkat sehingga mencapai 55.5 bilion. Kalau kita tak ada strategi untuk incentivize syarikat-syarikat mengenal pasti industri untuk diwujudkan untuk mengatakan si import ini. Uh, 55.5 bilion ini. Hmm. Dia akan menyebabkan pengaliran keluar uh, duit negara untuk mengimport barang-barang ni datang untuk beri kepada rakyat kita makan. Hmm. So, ini sangat penting untuk kita pastikan bahawa insentif perlu dibagi kepada syarikat syarikat supaya mereka ini digalakkan untuk terlibat secara langsung mengenal pasti apa yang kita import 55.5 bilion. Ya. 55 bilion yeah. ni saya yang saya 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 tahu setengah 50% daripada itu adalah melibatkan food process. Processing untuk proses, untuk memanufacture food. Hmm. Uh, ini kita boleh buat dalam negara. Tapi kita import direct untuk kita gunakan di, oleh rakyat tempatan. Yang ini yang saya rasa tidak ada dalam bajet tersebut. Hmm. Dan uh, akhir sekali, saya rasa dari segi jaminan-jaminan kredit yang diberi oleh kerajaan ini, hmm. selalunya on paper look very good. Hmm. Tetapi agensi-agensi pelaksana ini terutama melibatkan bank-bank pembangunan, SME Bank dan juga sama bank komersial. Yeah. Kita kena ada pemantauan. Kalau tak ada pemantauan, jaminan itu hanya tinggal jaminan. Tak ada siapa pakai hmm. kerana prasyarat mereka untuk mendapat jaminan itu, mereka terpaksa melalui institusi-institusi bank ini yang mereka menggunakan kriteria yang sama. Macam mana syarikat-syarikat yang tak perlu jaminan kerajaan. Hmm. Yang ini nak kena lihat dan tengok supaya dia boleh uh, kita atasi untuk merancakkan puni uh, perkembangan ekonomi kita mm. pada tahun 2022 mm. apabila covid ni telah menjadi reda. Baik, mm. okey. Baik, uh, tumpuan juga ada disentuh berapa juga disentuh uh, untuk golongan uh, macam biasalah golongan sasaran uh, B40 dan sebagainya. Mm. Uh, uh, Datuk Sri dilihat adakah ini sudah mencukupi atau kita masih berkemampuan ke arah ya. itu dengan pertambahan kos ni? Dia sebenarnya kalau bagi bantuan kepada Uh, golongan yang memerlukan uh -huh. saya ingat itu tak ada masalah. Uh, bagi pada B40 tak ada masalah. Uh -huh. Tapi dengan syarat bahawa saya lebih suka kalau kita bagi ini bukan general B40 ni. Uh -huh. Kerana ada juga di kalangan B40 ni dia rasa bantuan dia tak ada makna bagi mereka. Mungkin terlalu sikit atau mereka tak perlukan. Uh -huh. Jadi saya rasa saya lebih suka tengok bantuan ini diberi secara targeted uh -huh. rather dan general B40 ni. ...kita bagi secara tanggih satu. Nombor dua, segala bantuan ini... ...kalau boleh kita bagi secepat mungkin. Mana lepas bajet diluluskan, Januari bagi. Ya. Sebab hmm. bila kita bagi kepada golongan-golongan ini... ...dia punya penggunaan duit itu cepat. Ya. Jadi bila dia cepat, dia berpusing dalam sekitar ekonomi... Hmm. ...dari segi konsumsi, ya. pembelian, penggunaan. Kan? <tuh>. Jadi saya tak langsung, dia juga akan... ...mempercepatkan industri-industri untuk produce keluarkan barang-barang mereka. Ini kerana ada perbelanjaan yang datang secara tiba-tiba daripada kerajaan kepada rakyat hmm. dan rakyat tu diguna pakai perbelanjaan tersebut. Lebih targeted, lebih cepat, lagi bagus. Hmm. Instead of kita announce kita lulus bajet, lepas tu kita kena tunggu bulan 3, bulan 4, bulan 5, hmm. bulan 6 baru nak bagi. Hmm. So bagi cepat. So that kita punya maximum benefit putaran ekonomi itu... dapat kita rasakan bermula bulan Januari, Februari dah dapat. Ya. Yeah. Jadi dia dapat semua. Kalau yang sikit-sikit ni tak payahlah bagi ansuran. Bagi sekali ya one shot. Hmm. 2000, 1500 bagi. After all kita nak pergi pinjam 100 juta ni. Mm. Ya. Yeah. Kan? 100 juta 100 bilion ni. 100 bilion bukan 100 juta, 100 mm. bilion nak kena pinjam. Tahun 2021 98 bilion. Ya ini nak kena pinjam lagi 97 bilion. Banyak ni. Hmm. Bilion-bilion ni. So <laughs> kalau bilion-bilion ni 40 bagi cepatlah. Baik, bulan baik. Januari, bulan Februari bagi semua. Yeah. Kan, yang mana yeah. yang bantuan ibu-ibu tunggal tadi bagi semua. Anak-anak yatim bagi semua cepat-cepat mm. supaya mereka ni boleh pakai duit ni. Yeah. Bila dia pakai duit ni, jadi kilang-kilang boleh produce barang-barang yang dia nak. Mm. Ada replacement Jadi putaran ekonomi akan bermula. Nah, yeah. ha? ha, itu pandangan saya lah. Yeah. Tapi okay. kalau kita simpan, simpan, sampai nak ujung, kan? Apa tu cakap oh kita kena tunggu ada duit dulu kalau nak tunggu ada duit jangan announce sekarang Hmm. Jadi kau <laughs> macam itulah. Baik, ha. itu anda, pandangan pandangan Dato Sri Johari. Uh, Dato Sri kita yang kita faham rakyat kini sedang menanti Uh, pelaksanaannya uh, telah diumumkan segalanya dan kita rakyat sedang menanti pelaksanaan Kita pasti yang bantuan secara tunai ini memang terus ke tangan uh, penerima lah. Uh, kita bimbang uh, seperti isu, biasa isu-isu keterisan ini bantuan-bantuan dalam untuk pelan dan sebagainya. Uh, bagaimana kita seharusnya uh, kerajaan harus memastikan tak ada tak ada lagi wujud isu-isu keterisan ni, nak pastikan sekali yang kewangan direncanakan itu betul-betul sampai ke golongan sasaran, tanpa ditiris Sebab di mana. Sematu akhirnya kita kena guna. Uh, data, because data-data yang kita ada di JPN, di LHDN hmm. dan di EPF, ini adalah data-data kerajaan boleh guna untuk kita memantau benar ini. Dan kita tahu the every single one, setiap, setiap setiap daripada rakyat yang dapat bantuan bantuan ini, kita tahu memang dia layak dapat. Yeah. kerana ini adalah merupakan data yang kita boleh cross check kita boleh cross check dengan every department or every agency and every kementerian dalam kerajaan. Hmm. Hmm. This is where kita kena gunakan data untuk kita check supaya tidak ada ada ketirisan. Hmm. Sebab jumlah yang kita bagi ni banyak. Banyak. Kemudian penerima juga berjuta orang akan terima. Jadi kalau kita nak buat tanpa menggunakan apa ni kita punya teknologi digital kita tidak akan dapat uh, mengatasi 100% tak ada ketirisan hmm. kan ada hmm. benda benda-benda ni kita nak kena buat yang ada yang dah mati tapi belum lapor. mungkin duit masuk dalam account ATM boleh bawa keluar hmm. contohlah yeah. banyak benda berlaku yeah. ni yeah. kan yeah. ha, macam-macam kadang-kadang dia dia punya pendapatan dah 5000 lebih hmm. tapi dia berniaga-niaga melagi sendiri tapi dia tak declare income lepas tu orang lain yang patut dapat tak dapat Orang yang tak tu dapat, dapat. Hmm. Ha, contoh. So akhirnya digital apa ni data ni, kita digitalize all this data, kita guna teknologi yang boleh over time kita mengatasi ketirisan ini. Satu. Hmm. Nombor dua kalau kita tengok, bantuan-bantuan ini, bila kita bagi kepada golongan-golongan berpendapatan rendah ni, B40, mereka ini kalau dapat bantuan ni, kalau dia betul-betul susah, dia akan pakai cepat. Dia akan pakai cepat. Jadi sebenarnya bila dia pakai cepat, itu sebab saya cakap tadi bila kita buat ni cepat ekonomi akan berputar cepat dan bila ekonomi berputar cepat terutama barang-barang makanan ini yang saya tekankan tadi mesti pastikan bahawa kita kena melihat balik semula barang-barang makanan yang kita import 55 bilion ni hmm. 55.5 bilion separuh daripada itu adalah processed food ready to eat hanya hmm. ini kita nak kena tengok Mm. Kalau ada barang-barang macam ni boleh tak syarikat-syarikat tempatan boleh wujudkan apa ni industri-industri untuk menyahut pembuatan barang-barang mm. ini dan secara tak langsung 25 bilion duit kita daripada keluar masih remain kat yeah. dalam. Yeah. Uh, kalau kita tengok uh, peningkatan kadar import daripada 36 bilion jadi RM55 bilion ni mm. sangat besar. Mm. Kalau kita tak kontrol dia mungkin boleh double boleh jadi 100 bilion jadi 100 bilion kita import barang duit kita keluar mm. instead of retain dalam and then mm. peluang pekerjaan tak ada baik. sebab semua buat kilang luar mm. uh, contoh mm -hmm. yeah, terima kasih baik, baik. Baik. saya juga uh, berharap bahawa bajet kali ini apabila kita implement bajet yang telah diumumkan ini kita nak pastikan bahawa bila sampai bulan 7 bulan 8 tahun depan kita dah guna bajet ni hampir 80%. Hmm. You kan? Know? instead of kita pakai 59%. Yeah. 80% kita dah pakai. Yeah. Jadi putaran tu cepat. <coughs> Sebab bajet ni so all about spending, public spending, you know private spending, ini kita pusingkan hmm. supaya ekonomi dia akan berputar cepat. Jadi bila industri berkembang memerlukan pekerja, pekerja akan dapat kerja. ...dan berpusing balik semula... ...dia untung dia bayar cukai kepada kerajaan... Yeah. ...kerajaan dapat cukai, spend balik... ...spend balik, pusing lagi... ...lama-lama dia berkembang... Hmm. ...sebab dari segi konsep ini... Hmm. ...saya rasa kita semua perlu tengok... ...macam mana negara China... Uh, ...pada tahun uh, 2008... Hmm. Uh, ...dia punya uh, uh, GDP per capita dengan kita... Yeah. ...kita lebih besar daripada dia dua kali ganda... Hmm sampai 2020 dia dah mengatasi kita sedangkan dia punya penduduk 1.4 bilion lagi pening nak handle hmm. kita ada 32.4 bilion eh so jadi konsep ini yang kita nak kena faham hmm. yeah. kalau kita faham insyaallah i think this country will be back to dia punya keadaan sebelum ini. insyaallah insyaallah baik terima kasih datuk sri